Salam hormat. Ini adalah berita terkini mengenai pasukan Johor Darul Takzim. Terima kasih kerana sedia bersama JDT selamanya. Jangan lupa subscribe YouTube channel JDT selamanya. Leandro Velasquez tidak asing lagi bagi penyokong Johor Darul Takzim. Seorang pemain tengah berkaliber yang tenang mengawasi bahagian tengah pasukan Johor Darul Takzim. Namun, kelibat beliau belum lagi kelihatan bersama skuad Johor Darul Takzim ketika latihan pertama dan sehingga kini menjadi teka-teki di kalangan peminat-peminat. Ada ura-ura mengatakan bahawa Leandro Velasquez bakal diserap ke JDT 2 untuk memantapkan lagi pasukan itu. Dan ada juga yang mengatakan bahawa Velasquez bakal meninggalkan pasukan Johor Darul Takzim. Namun, kesahihan berita itu belum lagi disahkan sehingga kini. Velasquez menyertai Johor Darul Takzim pada tahun 2019 dan telah memenangi beberapa trofi bersama pasukan Johor Darul Takzim. Leandro Velasquez bolehlah diangkat sebagai pemain tengah terbaik yang beraksi dalam Liga Malaysia dalam beberapa tahun ini.